Selamat datang ke saluran Akustudio. Dalam episod kali ini, kita akan membawa anda melalui satu kes yang penuh dengan misteri dan cabaran. Di mana pasukan peguam serta pakar forensik berusaha untuk menyelesaikan kes kematian pelajar tingkatan 1, Zara Kairina Mahadir. Bagaimana mereka meneliti dokumen dan tulisan tangan yang ditinggalkan, serta apa yang akan terjadi seterusnya di mahkamah, Mari kita lihat lebih lanjut. Kota Kinabalu, pasukan peguam yang mewakili ibu kepada peraja tingkatan 1, arwah Zara Khairina Mahathir, baru-baru ini mengakui berdepan cabaran dalam mengenal pasti masa penulisan dokumen-dokumen berkaitan kerana kebanyakan tulisan remaja tersebut tidak disertakan dengan tarikh. Peguam Muhammad Syahrul Nizam Muhammad Saleh berkata bahawa pasukan mereka sedang menghadapi kesukaran dalam menganalisis dokumen tersebut kerana kebanyakan tulisan Zara tidak menggunakan tarikh dan hanya menunjukkan susunan kronologi yang agak kabur. Jadi kita perlu tambahkan semua dokumen ini supaya ia bersifat serentak dan mempunyai kesinambungan. Dari tulisan ketika tahun 6 tahun lalu, sehingga tahun ini, sehingga akhir-akhir masa bulan Julai, kita perlukan kesaihan dari setiap gaya tulisan. Itulah antara cabaran yang kita hadapi berdasarkan analisis dari Dr. Linfini Ganeshan, SD Forensic Document Services, pada minggu lalu sangat ketara dan saya fikir ini akan jadi cabaran kita. Kebenarkan tulisan-tulisan arwah tidak menggunakan tarikh, cuma tarikh itu ada susun kronologi jelas Muhammad Syahrul Nizam kepada media. Tambah beliau, pasukan forensik yang dilantik kini berada di kota Kinabalu hingga hari Jumaat, namun kemungkinan akan memerlukan lebih masa untuk melengkapkan pemeriksaan mereka. Satu lagi cabaran yang dihadapi ialah mendapatkan akses kepada beberapa dokumen yang masih belum diambil untuk dianalisis, termasuk bahan-bahan yang telah dihantar untuk analisis asid dioksiribonekleik DNA. Syukur kami dapat memohon akses itu bermula esok tetapi jika masih tidak mencukupi kemungkinan kami perlu memohon tempoh tambahan untuk mereka turun semula katanya Menurut Muhammad Syarul Nizam buku yang dimiliki Zara berjumlah 240 muka surat namun hanya 15 keping yang telah ditender sebagai bahan bukti di mahkamah ini menimbulkan persoalan mengenai dokumen lain yang mungkin masih ada Jumlah keseluruhannya lebih kurang 27 item yang diambil dari Perjabat Tuan Hamid, ujarnya sambil menambah bahawa pasukan mereka perlu memastikan setiap dokumen yang ditender adalah sah dan tidak bercanggah. Salah satu dokumen penting yang mereka harap dapat dianalisis adalah buku catatan solat yang dipercayai ditulis oleh Zara di mana ia mencatat siapa yang tidak solat. Setakat ini, analisis hanya dilakukan pada DNA tetapi tiada kajian dilakukan terhadap tulisan tangan tersebut. Peguam Muhammad Syahrul Nizam turut mendedahkan bahawa pasukan forensik telah menggunakan pelbagai peralatan teknikal bagi memastikan ketepatan analisis. Kaedah dakwa juga digunakan dalam proses ini. Selain itu, mereka menggunakan peralatan khas seperti sinar UV, inframerah, ultraviolet, MyStar dan elektrostatik Peralatan ini boleh mengesan sama ada tulisan pernah dipadam atau tidak. Mereka juga mempunyai peralatan untuk mengesan kesan cap jari pada dokumen, tetapi ia memerlukan proses pengendalian yang sangat ketat, kata Muhammad Syarul Nizam. Menurut beliau, pengendalian dokumen adalah sangat penting dalam kes ini untuk memastikan tiada bukti yang hilang sepanjang proses siasatan. Kalau ada kes-kes sebegini, aspek pengendalian dokumen sangat penting. Bukti yang kritikal sebegini mesti dikendalikan dengan baik supaya nilai siasatan tidak hilang, jelasnya. Pakar forensik natang dari Kuala Lumpur. Sementara itu, tiga pakar forensik dokumen yang dibawa khas dari Kuala Lumpur turut hadir di Mahkamah Korona Kota Kinabalu untuk melakukan pemeriksaan lebih lanjut terhadap dokumen yang berkaitan dengan kes kematian Zara Kairina. Mereka termasuk Puan Te Yu Kam, pemeriksa dokumen forensik bebas, Dr. Zulkifli Ismail, pensyarah dan penyelidik kanan dari Program Sains Forensik University Sains Malaysia USM dan Dr. Wanur Shuhailah Mat Desa. Menurut Muhammad Syarun Nizam, kehadiran mereka adalah untuk menjalankan pemeriksaan terhadap dokumen yang telah dikemukakan sebagai bukti di mahkamah. Mereka akan menggunakan peralatan forensik makmal mudah alih untuk menilai pelbagai aspek dokumen tersebut termasuk analisis dakwat jenis pen yang digunakan dan apakah terdapat tanda perubahan atau ubah suai pada dokumen. Identiti mereka ialah Puan Teh Yukam, pemeriksa dokumen berpengalaman daripada POHA, penganalisis tulisan tangan serta dua kanan dari Program Sains Forensik USM iaitu Dr. Zulkifli dan Dr. Wan Nur Syuhaila, kata Muhammad Syarul Nizam. Tambahnya, tujuan utama pemeriksaan kali ini adalah untuk memastikan ketepatan dan kesahihan setiap dokumen yang dikemukakan sebagai bahan bukti pasukan forensik juga akan meneliti semula buku Love and Peace yang didakwa ada kaitan dengan Zara bagi melihat sama ada terdapat kertas yang hilang atau ditambah. Tujuannya adalah untuk melihat proses pembinaan semula, terutamanya buku Love and Peace, kerana helayan yang dikoyakkan seharusnya berasal dari buku itu berdasarkan pemerhatian kasar, ujar Muhammad Syarul Nizam. Beliau menegaskan bahawa pemeriksaan ini adalah untuk memastikan tiada keraguan dalam kesahihan dokumen-dokumen tersebut kerana dokumen itu telah berpindah tangan banyak kali daripada guru kepada polis dan pihak lain. Ini memberi potensi untuk campur tangan dalam kandungannya. Buku itu disimpan di dalam loker yang mudah diakses, jadi memang ada potensi berlaku campur tangan. Sebab itu kita tidak mahu ada keraguan. Proses ini adalah untuk mencari kebenaran dan kita perlukan data analisis saintifik yang kukuh, katanya. Apa yang kita ingin capai dengan pemeriksa dokumen adalah untuk memeriksa lebih banyak lagi aspek dokumen yang telah ditender di mahkamah. Untuk minggu ini kita memeriksa dokumen itu secara keseluruhannya, the whole aspects. Meaning kita tengok dia punya analisis dakwat kuat, pen yang digunakan sama ada lipatan, adakah dia ada kesan diubah, ditambah, dikurangkan kerana kita tahu dalam kes ini ada nilai yang berat tinggi yang disimpan ke atas dokumen-dokumen uh, tersebut dairi, tulisan yang mungkin menunjukkan ia adalah uh, refleksi keadaan mental uh, ruah pada ketika itu jadi sebelum kita mengutamakan kesahihan dokumen tersebut kita perlu kepastian Dokumen mana yang perlu kita rujuk, dokumen mana yang kita perlu asingkan Kerana dari awal kita pun tahu dokumen ini, keterangan yang kita tahu Dokumen ini sudah banyak kali berpindah tangan Daripada carian dari guru, daripada serahan kepada polis, Dari serahan kepada apa Dan kita tidak tahu apa yang berlaku Dan even sebelum dicumpai, kita tidak tahu berapa kali tangan telah uh, menyentuh dokumen-dokumen tersebut Karena sudah pasti keterangan yang diberikan dari saksi karena pun sudah mengatakan ramai ahli dom pun tahu arwah banyak menulis bukan buku ini mereka tahu dan buku ini diletakkan di uh, diletakkan berita lalu kita apa nih buku ini diletakkan di kawasan yang senang diakses lokernya senang diakses bukan bukan mudah bukan senang eh, bukan susah sebenarnya. untuk ada potensi-potensi campur tangan. Jadi kita tidak mau ragu-ragu. Nah, proses ini kan pencarian kebenaran, jadi ini adalah satu aspek. Dan kita mahukan kan uh, data analisis sains yang baik untuk memastikan kita dapat maklumat yang tepat, yang terbaik yang kita boleh sampaikan untuk membantu Tuan Mahkamah Corona kita. So itu tujuan mereka akan mulakan pemeriksaan dalam Rabu hari ini sehingga Jumaat. Yeah. So Allah, kalau diperlukan lagi Baru kita akan atur masa um, Dijangka juga dengan Kalau kita boleh akses uh, dokumen-dokumen lain uh, Seperti yang dikatakan uh, Awal tadi Dokumen pengserahan yang lain Kita harap kita boleh uh, Mengatur satu lagi masa Supaya uh, doktoriti ini pun Boleh datang untuk mengusahakan Tulisan-tulisan uh, The authorship of tulisan Supaya kita boleh finalize kan dia punya report dan kita boleh atur dia punya saksi perangan di mahkamah so jika ada yang menanya kenapa kita ada dua pasukan forensik kerana forensik dokumen ini sebenarnya luas aspek dia bukan dari segi tulisan dari segi evolusi tulisan dia adakah penggunaan dakwat dia kerana apa yang kita boleh faham awal dari dari dapatan apa daripada pemahaman kami Tulisan gaya tulisan Rozara adalah gaya tulisan yang quite common untuk anak-anak kecil yang masuk ke remaja. Ia digelar sebagai hand copy printing, hand writing. Jadi kanak-kanak yang sekolah rendah menulis mengikut mata bulat besar. So itu adalah satu jenis tulisan yang biasa dipraktikkan oleh kanak-kanak. Jadi yang memerlukan mata yang lebih teliti untuk mengkaji adakah dia sama atau tidak so kita perlu kepastian dari segi itu bukan berdasarkan um, apa yang ditender kerana seperti yang dikatakan minggu lalu juga uh, ada dokumen-dokumen uh, serahan buku kita juga bagi kepada Dr. Liti yang belum sempat ditender kepada mahkamah dan tidak sempat dianalisis oleh jabatan kimia jadi kita perlu tambah semua supaya dokumen ini perlu dia contemporary ya dia perlu ada kesinambungan dari tahun dia tahun 6 dari tahun lalu, tulisan tahun lalu sehingga tahun ini sehingga ke akhir-akhir masa dia, bulan 7 so kita perlukan kesahian dari setiap setiap gaya uh, tulisan salah satu cabaran yang kita terdapat dari analisis uh, Dr. Litini minggu, uh, minggu lalu pun sangat ketara dan saya fikir ini akan uh, jadi cabaran juga <coughs> kebanyakan tulisan-tulisan arwah tidak menggunakan tarikh Ya, cuma tarikh tu ada setengah kita ada, ada susun kronologi. Jadi kita kita ada pelik. Ada soalan yang kita tanyakan uh, dengan pada saksi uh, Puan Nurul Atika pun ada satu keratan uh, tulisan yang cebisatkan daripada buku Love in Peace sebelah tahun 2024, sebelah tahun 2025. So a bit pelik. Jadi kita tidak boleh terus uh, katakan tarikh tu itulah yang utama. Kita perlu analisis mungkin uh, kertas tak kuat menggunakan dan kita susun kronologi dia. Hmm. So itu sajalah saya rasa yang yang saya boleh ringkaskan laporan kita apa yang kita hadap kita Adan, bawah ini. Adakah, Sampai bila Sampai bila? Uh, pemeriksaan? Okay. Uh, tiga pakar semuanya. Okey, tiga pakar ni akan di sini saham sehingga Jumaat. Uh, mereka mengharapkan lebih masa tapi hmm. kita pun uh, kena beratur dengan uh, dengan tuan pihak AG, pihak Royal. Sebab Salah satu kita punya cabaran dia adalah mendapatkan akses dokumen lain yang belum lagi dibawa dokumen-dokumen dan bahan-bahan lain yang telah diambil dan dihantar untuk analisis DNA. Syukur kita boleh mendapat kita akan memohon besok dan untuk mendapatkan akses mula esok. Tapi jika kita perlu masa lagi, mungkin kita cuba memohon satu masa lagi untuk mereka turun balik. Dan mereka ready bersedia. So, Ada Eh, kemungkinan dia berjumpa dengan Ibu Zara juga. Ah, setakat ini tidak kita kita kerana mereka ialah pakar peristi sains forensik kita tidak mau kita tidak mau campur campur tangan dengan ibu sendiri mereka menggunakan pakar kita untuk menganalisis dokumen yang kita sediakan hmm. so kita mau kekal profesional tapi itulah yang kita harapkan apa yang kita dapat kita ingin kita boleh dapat maklumat yang lebih uh, tepat. Okay. Yang tadi sebut uh, ada kena hantar yang kena hantar dia ni analisis dia. Yes, yes. Ada so, ini, ini yang Sini, dan well, replika ada. lah. Ini replika. Sebab buku ini antara yang telah dirakam itu eh, telah diambil dan telah diatur dengan setia ini. So, dari situ kita lihat jumlah buku ini 240 muka surat yang ditender 15 keping. So, buku yang tinggal tu berapa yang tinggal dalam dan berapa yang tidak ada. Itu matematik ringkas lah yang kita untuk soalan yang kita kena ajukan. Setakat ini berapa buah buku yang milik negara? Buku dan diary termasuk. yang sudah di tender kita tahu ada ada empat ada ada empat, tiga. Tiga. tiga lah. Dia, okay. W1, W2, W3 dan cebisan uh, kertas Y1 pergi Y15, 15 keping. So yang kita faham ada jumlah lebih kurang 27 items telah diambil dari pejabat Tuan Hamid. So kita perlu asingkan mana yang dokumen, mana yang bukan dokumen sana yang kita dapat uh, contoh inilah salah satu lagi dokumen yang kita harap mendapat maklumat ialah buku catatan solat darah yang dia ada tulis siapa yang dia kemayang itu pun dalam rapat satu dia tidak ada analisis uh, penulisan dia cuma DNA so kita harap dapat akses itu dan kita boleh dapat uh, pastian dengan kita punya pakar-pakar forensik kriminal. kakak expert ni akan testify before coroner Ya, tapi mereka akan memerlukan masa kita kita bagi mereka cukup masa dan cukup wang untuk membuat kerja mereka dahulu dan mereka bagi laporan mereka kepada okay. kami bila kita berbincang dengan antara pasukan Suan kita akan cuba menyusun uh, masa supaya mereka boleh berikan keterangan mereka kepada mahkamah konvensi. Adakah um, kaedah ing digunakan juga dalam proses? Ada uh, selain dari kaedah ing apa yang saya faham? mereka ada peralatan apa tu? Um UV ray, infrared, infrared, ultraviolet, master electrostatic. Itu untuk tulisan sama ada tulisan pernah dipadam atau tidak. Sebab ada tulisan mungkin dipadam, mungkin dia boleh kesan. Sebenarnya mereka juga ada peralatan nah ini kita akan tengok lagi dia. Mereka ada peralatan untuk mengecap, mengesan kesan cap jari ke atas dokumen document. document. Uh, tetapi kita harus waspada karena Ia memerlukan proses pengendalian yang ketat Jadi kalau tangan-tangan sudah banyak Berpegang dengan Agak sukar lah Cuma mungkin kita boleh dapat pahami lagi lanjut Supaya mungkin lain kali ini menjadi satu uh, Kesedaran so, Kalau ada kes-kes begini Dokumen-dokumen pengendalian itu penting Bukti-bukti penting begini Dan cara pengendalian itu harus Diperbaiki Supaya kes-kes ini tidak, tidak rugi kita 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 dalam dari segi nilai siasatan. So total one plus three uh, document for. Yeah, uh, so yeah, forensic document experts ada four lah. So one doktor Liti ni, this week we have three. Mm -hmm. So <coughs> with um, basically Madam Tay will be the the forensic document expert. The two doctors, Dr. Wan dan Dr. Zul, will be science forensics. So they will go to the aspects So we try to focus on things yang uh, non-destructive, tidak kacau dengan apa. So, jadi kita ada bagi beberapa kopi ini supaya mereka cuba koyak. Kita tengok koyakan tu jelas kah, tidak kah, susah. Terus itu akan menjadi penambah soalan kepada pihak guaman supaya kita boleh ajukan kepada mungkin saksi-saksi lain yang berkepentingan. Kesimpulan, kes ini melibatkan pemeriksaan teliti terhadap tulisan tangan dalam tiga buah dairi sebuah buku dan 15 helai kertas milik Alair Zara Kairina. Pasukan peguam berharap dapat memperoleh bukti dan data analisis yang kukuh untuk memuktamadkan laporan dan menyusun keterangan untuk dikemukakan di mahkamah. Pemeriksaan ini juga akan terus dijalankan dari Rabu hingga Jumaat dan akan dilanjutkan sekiranya diperlukan. Terima kasih kerana menonton video ini. Kami akan terus mengemas kini anda tentang perkembangan kes ini dan akan membawa lebih banyak lagi cerita menarik untuk anda. Jangan lupa untuk like, komen dan subscribe ke saluran kami untuk mendapatkan lebih banyak info terkini mengenai kes-kes forensik dan banyak lagi topik menarik. Sampai jumpa di video seterusnya. Jaga diri dan terus mengikuti kami tekan butang subscribe di bawah dan jangan lupa aktifkan loceng notifikasi supaya anda tidak terlepas video-video terkini dari kami jika anda ada sebarang pendapat atau soalan tinggalkan komen di bawah